Memangnya seperti yang telah dikatakan Akta aku ini dipindah bertujuan untuk Meningkatkan kecemerlangan universiti Dalam negara kita Memperbaiki kedudukan mereka Termasuklah di peringkat antarabangsa Mengujudkan suasana dan persekitaran yang kondusif Dalam universiti sebagai pusat Menimba ilmu Ada perkara yang menjadi asas kepada perbahasan oleh ahli-ahli ahli yang berhormat dibangkitkan oleh banyakkan ahli-ahli ahli yang berhormat khususnya daripada Pontian dan juga Matang Pau. Indik kata pindaan kepada akta ini merupakan satu enabler dan juga sebagai langkah pertama untuk mencapai matlamat-matlamat yang telah saya nyatakan tadi Saya percaya bahawa semua mengakui Bahawa akta ini merupakan akta yang paling dipolitikkan Sama ada di dalam Dewan ini Ataupun di luar Dewan Walaupun 61 pasal dipinda Walaupun kementerian mengambil masa yang panjang untuk meneliti setiap satu cadangan dan juga input-input yang diberi oleh pelbagai pihak tapi masih lagi dianggap sebagai kosmetik oleh sebahagian pada yang berhormat yang berhormat yang mengambil bahagian dalam perbahasan pada hari ini walaupun ada yang berhormat yang membahas pindaan ini mahu dipikirkan soal supaya dalam membahas pindaan ini supaya ianya berasaskan kepada soal kepentingan negara tapi nampaknya semua menjurus kepada soal kepentingan parti yang sempit terlebih lagi apabila menyentuh kepada larangan pelajar supaya tidak menyertai mana-mana parti politik untuk makluman semua ahli yang berhormat cadangan pindaan kepada aku ini mempunyai landasan falsafah yang mendasarinya dan landasan falsafah yang dimaksudkan ialah pendidikan Bukannya politik Ini berarti Premis cadangan pindaan AUKU adalah berasaskan semata-mata kepada pertimbangan dan prinsip pendidikan Justru prinsip pendidikan dirumus daripada matlamat pendidikan Maka persoalannya ialah Apakah matlamat pendidikan? Matlamat utama pendidikan ialah antara lain Memenuhi hasrat bagi melahirkan insan yang sempurna Dan satu daripada tabi'i insan sempurna ialah insan yang berfikir Dengan demikian Demi mencapai hasrat ini Segenap daya upaya dan segala daya usaha wajib digembeling ke arah mewujudkan persekitaran pendidikan persekitaran kurikulum yang terbaik bagi pembinaan insan yang baik dan juga berfikir. Sebenarnya telah sedia wujud di universiti-universiti kita pelbagai alat pendidikan yang menyediakan peluang yang luas untuk mengasah dan mempertajam minda warganya. Misalnya mata pelajaran sejarah, geografi ataupun ilmu alam, perubatan, kejuruteraan, ekonomi, falsafah, sains politik, ekonomi politik dan seumpamanya. Semua mata pelajaran itu mempunyai segi-segi yang menyediakan medan pertarungan minda yang sangat luas lagi tertib. Walaupun begitu, di samping kita menyediakan ataupun wujud ruang untuk mengasah dan mentajamkan minda warganya, melalui pindaan ini kita juga dalam menentukan kita dapat meningkatkan lagi usaha untuk mengasah minda pelajar maka kita memberi pelonggaran ataupun kita memberi hak dan peluang kepada pelajar-pelajar kita untuk berpersatuan dan juga untuk kebebasan bersuara Maka atas sebab itulah Kita Mempunyai Pasal Yang hari ini kita membenarkan Supaya pelajar-pelajar kita Boleh Melibatkan diri dengan mana-mana Organisasi sama ada di dalam Ataupun di luar Universiti Di dalam negara Ataupun di luar negara Ianya berbeza dengan keadaan sebelum daripada ini Sebelum aku dipindah Di mana pelajar langsung tidak boleh melibatkan diri Dalam mana-mana organisasi ataupun pertubuhan Khususnya yang berada di luar universiti Tetapi melalui pindaan ini Kita membenarkan mereka melibatkan diri dan tidak ada sebarang kelulusan awal diperlukan ini bermakna pelajar-pelajar akan terdedah kepada beratus-ratus organisasi belia, sosial, alam sekitar, pengguna hak asasi manusia antarabangsa dan perkhidmatan sosial dan sebagainya. Bagi tujuan untuk membantu kita mengasah minda. Dalam soal ini ialah kuasa menteri yang asaskan kepada kepentingan dan juga kesentosaan universiti boleh menamakan mana-mana pertubuhan yang dirasakan tidak boleh disertai oleh pelajar saya ingin nyatakan kepada yang berhormat sekalian walaupun ini dianggap sebagai satu mainan oleh kerajaan dan kementerian antara perkara pasif dan juga aktif seperti yang dihujahkan semalam sebenarnya apa yang kita berikan kepada pelajar melalui pindaan ini ialah sekarang ini mereka boleh masuk apa saja persatuan dan adalah penting kalau menteri ingin melarang mana-mana persatuan maka menteri perlu berunding merujuk kepada pihak universiti sebelum dinamakan mana-mana pertubuhan yang pelajar tidak boleh menyertai. Dan kalau tanya saya sekarang apa agaknya pertubuhan yang saya nak namakan yang pelajar tak boleh masuk? Mungkin yang saya tahu hanya Al-Qaeda. Lain daripada itu saya rasa masuklah. Tak ada masalah. Tak ada halangan. Jadi sebenarnya yang menakut-nakutkan pelajar yang membangkitkan tanam bahawa aku ini jahat Aku ini menghalang Aku ini akan Menentukan pelajar-pelajar ini semua tidak bebas dan sebagainya Ialah pembangkang sendiri Pembangkang sendiri Jadi saya dalam Dewan ini menyatakan bahawa pelajar masuklah Apa saja persatuan Kerana tidak ada niat Tidak menamakan mana-mana persatuan Sebagai sesuatu yang tak boleh Yang dilarang dan sebagainya Dan begitu juga lah Yang berhormat Yang berhormat sekalian kita pindah sebagai satu pembaharuan dan kebaikan daripada keadaan dahulu dahulu langsung tidak boleh apa-apa hari ini pelajar akan terdedah dengan pelbagai persatuan maka beri keutamaan untuk mereka menyertai persatuan-persatuan ini kerana saya percaya walaupun kita tidak benarkan mana-mana parti politik 4 tahun apabila mereka keluar selepas itu mereka boleh pilih hanya seperti yang telah saya katakan di peringkat awal Ucapan penggulungan saya tadi ialah Kita melakukan pindaan ini secara langkah pertama Dan kita lakukan secara progresif Dan kita ingin melihat Walaupun saya akan menjawab secara khusus mengenai soal Melibatan pelajar dalam dalam parti politik Tetapi kita ingin melihat supaya mereka memilih dulu satuan-satuan yang pelbagai untuk mereka menajamkan minda mereka supaya matlamat kita mereka ini masuk ke universiti akan dapat kita sama-sama capai ya khususnya Terima kasih.